Ghaflah lupa lalai itu sifat Di antara sifat-sifat manusia itu Tujuan daripada ilmu Yang kita baca faham ingat ini Nak dapat sifat hadir ingat tumpu Dan nak basmikan sifat Ghaflah lupa lalai Apa mana ghaflah lupa lalai Apa maknanya kita lihat benda yang nampak ini, kita tengok kita bergerak. Tak ingat yang menggerakkan kita. Tak ingat. Itu ghaib lah. Lihat yang nampak, tidak berhubung dengan yang tidak nampak. Ituraib itu ghaib itu. Itu ghaib lah. Zikir, apa mana zikir? Zikir itu lihat yang nampak ini, terus berhubung dengan yang tak nampak. Itu zikir. Zikir ini sebutan La ilaha illallah La ilaha illallah Itu sebutan zikir Sebutan zikir yang mercik keluar daripada hati yang sedar Hati yang sedar, hal yang sedar itu yang terbit daripada ilmu yang menyebabkan hati itu sedar Ilmu yang sedar, ilmu yang menyebabkan hati sedar itu terbit daripada fikir yang dipikirkan itu Jadi fikir menghasilkan ilmu Ilmu menghasilkan hal, hal menghasilkan perbuatan. Fikir rasa bu. Semua itu kan dia berhubung antara fikir dan zikir, ilmu dan zikir. Dia tidak boleh bercerai. Jangan kita ingat oh itu fikirlah, itu fikirlah. Saya orang zikirlah. Wei. Fikir mesti sampai pada zikir. Zikir mesti sampai pada fikir mesti dia gabungkan tapi kebanyakan kita ini kalau zikir zikir saja fikir tak boleh kalau fikir pula fikir zikir buat mati macam orang baru nak pergi sekali suruh kita suruh dia kayuh kayuh saja steering pun tak pegang dah melelong pula jatuh kalau kita jaga steering ya kaki pula tak kayuh keras Ini orang baru, lesen L. Antara fikir, zikir, zikir, fikir ini. Tujuan ilmu yang kita baca paham ingat ini, nak menggabungkan di antara fikir dan zikir, zikir dan fikir itu. Antara akal dan nakal, nakal dan akal itu. Bila bergabung keduanya itu, maka disitulah akan bangkit kecemerlangan insan. Daripada amarah, akan kurang. Dinaik kepada lawamah, naik kepada mulhimah, naik kepada mutmainnah, radiyah, mardiyah kamaliah. Tujuh peringkat nafsu itu. Soalan si adik tadi bagaimana kita nak tundukkan nafsu yang rendah itu. Kita jawab dengan dia. Pertama dan utama untuk menundukkan nafsu yang rendah itu. Terang jelas nyata itu. yakni ini ilmu. Ilmu akar tunjang bagi ilmu itu niat kasat kehendak kemahuan. Sebab itu setiap diri kita ini mesti terang jelas. Apa yang kita nak, apa yang kita nak jadi Oh tuntut ilmu Ilmu tu nak jadi apa dengan ilmu itu Misi terang Misi jelas Sebab itu Penerangan ilmu Yang pertama yang kita Ceburkan dalam binang ilmu itu Ilmu At-Tauhid Sebab dalam ilmu At-Tauhid itu Ilmu itu menjadikan terang jelas nyata Membetuli kehendak kita Sehingga kehendak yang kuat berkobar-kobar Kepada ilahi Anta maksudi Waridaka matlubi Ilahi Anta maksudi Wahai Tuhanku Ilah La ilah itu Orang yang memahami ilmu hakikat tauhid Akan timbul hakikat doa itu ilahi anta maksudi engkau lah maksudku engkau lah ada pun yang lain daripada engkau ini masih wallah itu jalan kepada engkau Allah kalau masih wallah ini jalan kepada Allah ada jalan untuk ghaflah lupa lalai atau tidak ada lagi Sebab itu orang yang memahami akan hakikat akidah tauhid itu pertama dan utama akan timbul di hati sanubarinya Ilahi anta maksudi engkaulah maksudku engkaulah tujuanku Engkaulah kemahanku, engkaulah kasutku, engkau lah kemahanku, engkau lah kasatku, engkau, engkau lah segala-galanya. Yang lain daripada engkau itu, jalan kepada engkau. Allah. Itu yang pertama ya, terang jelas nyata. Nak menundukkan nafs, nafsu yang mana? Amarah. Yang sangat-sangat menyuruh, menyuruh apa? Bisu. Jangan menyuruh pada khair pula ya kalau menyuruh pada khair itu tak mau itu itu kita ndak nafsu itu ya ah, jadi misi terang jelas nyata ilahi anta maksudi itu barisan yang pertama yang kedua waridaka matlubi waridaka matlubi ini ada kaitan dengan Muhammadur Rasulullah Ilahi anta maksudi ini ada kaitan dengan la ilaha illallah. Ini dua sayap. Kalau la ilaha illallah sahaja, Muhammad Rasulullah tak ada, macam burung satu sayap. Apa jadi? Kalau burung burung kalau cuba nak terbang dengan satu sayap, apa jadi? Salah. Hah? Engkau tak buat eksperimen lagi lah. Engkau jawab merapu. Mereka-reka. Mereka. -reka. Burung kalau sifatnya kan burung nak terbang. Kalau kita ikat susu sayapnya, cuba tengok apa dia buat. Dia cuba nak terbang, apa jadi? Dia akan berpusing. Dia akan ber berpusing. Begitu kalau kita ikat sebelah sayap lagi, dia berpusing sebelah pula. Begitulah hal keadaan manusia kalau hanya ada ilmu, zikir tak ada, berpusing. Kalau zikir saja ilmu tak ada, pusing juga. 那么。